Ahlan wa sahlan ya Ramadan, bulan rahmat dan maghfirah. Meriahkan Ramadan ini dengan beribadah, tingkatkan amalan dan mujahadah, banyakkan berzikir dan baca Al-Quran, muhasabah dan sucikan hati. Klinik Pakar Jantung Dr. Rahim Alam Impian mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa dan selamat berbuka puasa. Jantung sihat, puasa berkat. Imam Asy-Syafi'i menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali di dalam bulan Ramadan, seperti mana yang diceritakan oleh murid beliau Ar-Rabi Ibn Sulaiman, seperti mana dinukilkan oleh Al-Zahabi dalam kitabnya Siyar A'lam An-Nubala. Lengkapi bulan Ramadan Al-Mubarak dengan bacaan dan fahaman 30 juzuk menerusi program Tadarus Al-Quran setiap hari 10 malam di Selangor FM. Hashtag Berkat Ramadan. Selangor FM, pilihan tepat. Eh, Kak Su. Yo. Bapa banyak sangat beli botol Double Lion ni? Eh, tak okey tak tahu. Kak Su kan ajak dono. Kak Su nak buat majlis makan-makan hujung minggu ni. Tapi Double Lion ni sesuai buat minum je ke? Bukan minum je, no. Double Lion ni juga boleh diguna untuk buat beledor, kuih-muih dan juga kek. Ah, kalau gitu, Ambo pun nak beli Double Lion jugalah. Double Lion. Lebih pekat, lebih jimat. Okey, hari ni resipi kita iaitu asam pedas ayam cute. Asam pedas ayam cute eh? Alah, mana nak cari ayam cute tu? Ada banyak kat luar sana. Tumis dulu bawang merah dan bawang putih ni. Lepas tu baru saya masukkan dalam satu batang serai yang telah dicicik lah. Pening nak fikir menu berbuka? Jangan risau. Campak-campak je siap akan menemani anda sepanjang bulan Ramadan ini. Bersama TikToker Syafiq Cute, jam 3 petang hanya di Selangor FM. Ingat, campak-campak je siap. Awak, yang tengah memandu tu, awak gunakan telefon tadi kan? Ya, awak lah. Awak perasan tak kereta kat belakang awak? Awak perasan tak motosikal yang belok kat depan awak? Awak perasan tak budak yang nak lintas jalan tu? Gangguan ketika memandu, walaupun sesaat, boleh menyebabkan awak menyesal seumur hidup. Fikirlah, tumpukan perhatian pada jalan raya, bukan telefon anda. Mesej ini dibawa kepada anda oleh Jabatan Keselamatan Jalan Raya. Anda anggota koperasi atau usahawan koperasi mahupun individu yang berminat untuk mendalami ilmu tentang tadbir urus koperasi dan perniagaan? Jom sertai kursus di Institut Koperasi Malaysia, IKMA. Kami menyediakan pelbagai jenis kursus dan latihan khas untuk para koperator dan usahawan. Maklumat lanjut, layari www.ikma.edu.my atau ikuti kami di Facebook Institut Koperasi Malaysia. Institut Koperasi Malaysia, pencetus minda koperasi negara. Bagi yang berada di Sabak Bernam, Hulu Selangor, Kuala Selangor, Gombak, Petaling, Klang, Hulu Langat, Kuala Langat, Sepang, terima kasih kerana sentiasa dengan Selangor FM. Teruskan keceriaan anda di Selangor FM, pilihan tepat. Seketika nanti akan berkumandangnya azan menandakan masuknya waktu solat fardu maghrib dan waktu berbuka puasa bagi kawasan Shah Alam dan kawasan yang sama waktu dengannya. Selangor FM mengucapkan selamat berbuka puasa dan selamat menunaikan ibadah solat fardu maghrib. Universiti Islam Selangor UIS, dahulu dikenali College Universiti Islam Antarabangsa Selangor, KUIS, menawarkan program pengajian di peringkat matrikulasi diploma, ijazah, sarjana muda, sarjana dan PhD. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang www.kuis.edu.my. Universiti Islam Selangor mengucapkan selamat berbuka puasa kepada seluruh umat Islam. Jom masuk UIS. Di sini lahirnya da'i, ulama dan umara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إني أعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada penyakit gila, kusta, sopak, dan sebarang jenis penyakit yang menggerunkan.